Assalamualaikum, salam Jumaat. Okay, tengah hari ni kita nak share dengan korang bab seebab. Okay, seebab. Salam Jumaat korang. Okay, korang perasan tak lately kita punya negara diserang jerebu kan? So cuaca rasa panas berkuap. Rasa kita yang dewasa pun rasa tak tahan, tak lagi budak-budak. Okay, tips hadapi jerebu ni satu je, yang paling penting banyakkan minum susu pula. Minum air masak, air kosong. Sebolehnya sebanyak yang mungkin untuk kita kurangkan rasa dehidrasi bagai, dan elakkan terdedah aktiviti luar terlalu lama. Sebolehnya elakkanlah. Sebab udara tak sihat ni, especially budak-budak memang tak tahan. Paru-paru dia orang sangat sensitif. So elakkan. Okay, untuk bagi bila dah jerebu ni, dah kata suhu berkuat bagai, anak-anak paling cepat menerima kesan. Ada yang mudah batuk sesama, demam. Dulu kita guna mandian mandi dengan air lemon bagai kan, air asam jawa. Sekarang ni tak payah pening, tak payah nak godek dapur ke apa dah, guna je seebat. Seebat ni ada EO lemon, sangat-sangat bagus untuk menurunkan suhu badan anak. Okay, sangat-sangat bagus. Dalam dia juga ada minyak kayu putih, ada tea tree oil, cypress. Tu memang sangat bagus untuk melegakan batuk dan sesama, kahak bagai. So sebat ni sangat-sangat bagus lah jika korang ada anak-anak kecil yang mudah sangat demam, sesama, batuk, mudah jatuh sakit tak sihat kan. So mak-mak dah tak payah pening, just picit. Lepas tu kita sapukan dekat seluruh badan anak kita, biarkan dia 5 atau 10 minit, dan kita bilas. Lepas mandi tu nak sapu seefrak pun tak ada masalah. Lebih baik dia punya, lebih pantas dia punya penyerapan. Sangat-sangat bagus. Untuk korang yang berminat, dua ni, kalau andai korang grab dua ni, kita bagi harga less. Ada less. Bisa satu pun tak ada masalah, no problem. Boleh je ikut atas keperluan korang. Di mana anak lebih selesa nak pakai kan. Ada setengah budak kita nak cari-cari susah kan. So kita guna sebat. Ada setengah nak mandi tu susah. Kita nak pergi mandi susah, dia takut air bagai kan. Kita boleh guna balm, sapu-sapu je sambil dia baring, sambil kita sapu. So kalau korang minat boleh direct WhatsApp Kila, ataupun just PM je, tak ada masalah. Atau korang just komen dekat this post, nanti kita sembang lebih lanjut. Okay, thank you korang yang sudi join sudi view gitu punya video. Okay, thank you korang. Okay, jaga kesihatan, banyak minum air, elakkan aktiviti luar. Okay, bye. Assalamualaikum.